Salam sejahtera dan salam bumi kenyalang. Anda bersama saya Nixin Nyambar dalam Awani Sarawak. Antara tajuk liputan Awani Sarawak malam ini, saksikan. Kalau toklah berjalan dengan kawasan semula jadi, turism akan meningkat di Bintulu. Diaspora Sarawak kumpul anak-anak Sarawak di luar negara bagi sumbang idea. Minyak Engkabang punyai potensi komersil. Bila saya kami dengan kawan-kawan menubuhkan jaringan Diaspora Sarawak ini, kita mengambil inisiatif daripada apa yang dibuat oleh Diaspora Indonesia. Diaspora Indonesia is a very powerful platform for the Diaspora Indonesia to come back to Indonesia to actually to contribute back in term of ideas, in term of economic ideas dan sebagainya kepada negara Indonesia itu sendiri. Besar tanggungjawab Persatuan Jaringan Diaspora Sarawak mahu kumpul anak-anak Sarawak yang berada di luar negeri bagi rapatkan hubungan sekaligus beri idea kepada pembangunan negeri tercinta. Bagi Presidennya Salihin Abang, persatuan itu kini mempunyai ahli di seluruh 56 negara di serata dunia. Sejak ditubuhkan pada tahun 2017, peranan mereka cukup besar. Dengan tagline menghubungkan Sarawak melalui semangat Sarawak, Salihin percaya kepelbagaian budaya dan tradisi mengikat setiap masyarakat bumi kenyalang hidup harmoni walaupun berada di luar negeri. So this persatuan ataupun jaringan Diaspora Sarawak bagi satu platform macam mana kita boleh berjumpa, macam mana kita boleh membagi idea untuk kebaikan orang Sarawak dan kebaikan negeri Sarawak itu sendiri. This is a platform. So kita cuba pergi berbagai-bagai ini dari segi budaya, education, networking dan sebagainya supaya mereka ini boleh reach to the state of Sarawak. Selepas Kenya dan negara Timur Tengah, Salihin Consulting Group mahu lebarkan sayap ke negara lain. Syarikat milik anak Sarawak ini tidak mahu terus berada di tahap sama dan ambil peluang yang ada. Malah, Indonesia antara negara yang diintai oleh syarikat perakanan, pengauditan dan percukaian itu. I think our plan is we want to move outside Malaysia now. Oh, okay. So macam Salihin, we are already in Kenya and also in the Middle East. We are talking with people in Middle East. We are talking about expand our business in Indonesia. So beyond Malaysia, we are looking beyond Malaysia next in ASEAN. That is in our planning lah. Salihin Consulting Group kini bukan hanya ada cawangan di Lembah Kelang tetapi turut ada di Kuching, Kuala Terengganu dan Johor Bahru. Projek pembinaan jambatan Kemena yang menghubungkan Kuala Kemena dengan Jepak bernilai RM467 juta kini sudah bermula dan ia dijangka siap dalam tempoh 48 bulan. Bercirikan kabel state, jambatan empat lorong ini bakal memendekkan jarak perjalanan dari lapangan terbang Bintulu ke pusat bandar kepada 14.6 kilometer. Kalau toklah berjalan dengan kawasan semula jadi, turism akan meningkat di Bintulu. Kalau pelancong banyak datang Bintulu, dengan market kita yang besar, ya, maka lakulah apa dikeluar oleh anak-anak kita dari kebun. Jambatan sepanjang 1,283 meter ini nyata akan memberi manfaat kepada kampung-kampung dan rumah panjang di luar bandar. Sebagai warga Bintulu memang rasa gembira lah. Mereka dapat membina jambatan ini untuk mempertingkatkan pelancongan Bintulu. Saya rasa ia dapat meningkatkan ekonomi Bintulu dan banyak pelancong akan datang. Ianya boleh menyenangkan apa hubungan antara macam penduduk, terutamanya yang rumah panjang dekat Jepak tu, yang macam Sebemban, seterus tu senang ada orang nak cross ke Bandar Bintulu untuk berniaga di Pasar Tamu Bintulu. Punya dah kemas lah, si perlu lah kami naik ya, perahu pergi, ferry, mungkin naik motor, kereta, ya kemudahan kami lah.
Kemudahan asas antara penekanan penting dalam menjadikan Sarawak negeri maju menjelang tahun 2030. Dan bersempena dengan Hari Sarawak semalam, ONI Sarawak sempat menemu bual penganalisis ekonomi Dr. Madeline Berma. Menurut Dr. Madeline, pendidikan juga adalah aspek penting untuk diberi tumpuan. Tiga perkara. Air bersih, jalan raya, elektrik. Mungkin empatlah, satu lagi pendidikan. Yeah. Maknanya segala bajet yang ada, keutamaan perlu diberikan kepada perkara ini. Maknanya bagaimana melengkapkan sekolah-sekolah di luar bandar kita itu. Memberi contoh, Madeline menyentuh sekolah berasrama penuh di pedalaman Sarawak. This boarding school di Sarawak berbeza dengan boarding school di Semenanjung. Di Semenanjung boarding school ialah untuk anak-anak yang pintar, yang pandai dan sebagainya. Kita di Sarawak ialah supaya mengeluarkan mereka daripada kawasan yang boleh menyebabkan mereka tidak mau ke sekolah lagi. Jadi pindahkan mereka di boarding school. Kalau tidak berjalan kaki, naik boat dan sebagainya. Dan jangan sekali-kali kata anak orang Sarawak tak nak pergi sekolah. Memang saya pun tak nak pergi sekolah kalau macam tu. Tambah Madeline lagi, jurang literasi digital dan teknologi perlu dirapatkan. Ia sebagai merealisasikan visi ekonomi digital Sarawak. Sementara itu, Sarawak ambil langkah berani untuk laksana pengajaran dan pembelajaran sains dan matematik dalam bahasa Inggeris PPSMI bermula tahun depan. Persoalannya, adakah ini satu tindakan bijak atau sebaliknya? Dan bahasa Inggeris adalah bahasa bisnes. Dan bahasa Inggeris juga kalau menurut Tun M yang amat berhormat Perdana Menteri kita, ia adalah juga bahasa untuk menguasai science, teknologi, engineering dan mathematics. Dia kata dia bukan mengatakan bahasa Melayu itu tidak penting, tetapi dia kata dunia untuk menguasai STEM ini you perlu bahasa Inggeris. Bagi saya, saya sangat menghargai kita mesti apa kata kau, kita mesti bahasa Melayu tu perlu kita mertabatkan, ya. Kita bahasa Inggeris tu perlu kita perkukuhkan. Dalam masa yang sama, beliau turut menyentuh mengenai silibus di sekolah dan IPT yang dikatakan tidak menekankan isu kerukunan dan perpaduan kaum. Bagi saya, benda ni kita boleh lakukan dengan jangan lagi menggunakan pendekatan yang dulu very academic oriented, yang lulus exam, grade dan sebagainya. Buat projek bersama. Kita ada rahsia menu tu kan, ini yang kita pegang. So mana-mana pun, walaupun macam katakan bahasa Sarawak ataupun mi kolok Sarawak, dia sama. Tapi rasa dia ada lain. Hai, kami Afiq, kami Fira Fandi dan kami dua bangga menjadi anak Sarawak. Sebab apa? Dekat Sarawak tu makanannya semua champion. Kompom dan bahasa pun semua champion. Champion. Aku nak pun jago Iban. Aku pandai dekat Sarawak. I love Sarawak because Sarawak is rich in tradition. It's unique. Sarawak has a harmonious society where we exist together. And that is why Sarawak is very important to me. Sarawak first and happy Sarawak Day. Wishing you a happy Sarawak Day! Selamat Hari Sarawak. Hai Sarawak. Tahukah anda, buah engkabang ialah spesies kaum damar Borneo Utara yang hanya tumbuh di kawasan pedalaman dan sekitar Sungai Rajang di Sarawak. Masyarakat Iban di Sarawak khususnya memproses buah ini dan menjadikannya minyak bagi pelengkap masakan mereka, dikenali sebagai minyak engkabang. Minyak engkabang bukan saja pelengkap makanan buat kaum Iban, namun ia kini menjadi makanan ruji untuk semua bangsa di negeri ini. Cara membuatnya rumit dan mengambil masa yang agak lama, jadikan permintaan tinggi. ONI Sarawak sempat menemu bual seorang peniaga minyak engkabang di Pasar Tamu Bintulu, Sarawak.
Lepas itu dia keluar minyak lah. Ambil yang buluh cantik-cantik yang bersih-bersih. Sambutkan masuk dalam buluh lah. Dua hari, tiga hari macam dia beku. Itu dia jadi minyak macam ni. Minyak engkabang ini melalui proses pengasingan biji dan kulit sebelum dijemur atau dibakar. Buah yang telah kering akan ditumbuk dan dihimpit menggunakan kayu belian sehingga minyak dari buah itu dikeluarkan dan dibekukan menjadi minyak engkabang. Minyak engkabang ini makan dengan nasi. Nasi lagi panas-panas. Kalau nasi sejuk, dia tidak keluar minyak. Macam tiga lah dia tidak cair. Minyak engkabang ini dijual mengikut saiz buluh yang digunakan dengan harga bermula dari RM10 sehingga mencecah RM100. Jatuh turut mengajak pengusaha minyak engkabang untuk sama-sama berusaha mengkomersilkan minyak engkabang ini ke pasaran yang lebih luas. Tidak dapat dinafikan, masakan Sarawak semakin popular dan popularitinya menjangkau bumi Kenyalang. Bagi warga Kuala Lumpur, restoran Dapur Sarawak menjanjikan keaslian rasa dan juga kualiti dalam setiap hidangan. Menurut pengasas Dapur Sarawak, Mahmud Ali Bashah, tidak banyak restoran di Kuala Lumpur yang menawarkan makanan Sarawak asli. The market is not there. You know. So, adalah tapi dia punya saingan tu. Saingan kan? So, kalau masakan Sarawak, dia tak banyak. Ada tapi tak banyak. Seperti setiap perniagaan makanan lain, cabaran dihadapi bukan mudah. Penerimaan dan sambutan masakan Sarawak pada mulanya tidak menggalakkan. So, masa itu okeylah, so-so lah. The business is so-so kan. Sebab pemudahan tu belum ada lagi kan orang. After sometimes orang dah biasa mungkin daripada mulut ke mulut. And kita pun sekarang ni dunia ni kan ya, daripada FB, daripada semua tu. So alhamdulillah. Bertapak hampir 7 tahun, Dapur Sarawak kini antara restoran masakan Sarawak paling popular di Semenanjung. Selain memberi kepuasan kepada pelanggan menikmati mi kolok, laksa Sarawak dan sebagainya, peluang ini digunakan untuk memperkenalkan Sarawak di Semenanjung. Kita nak, siapa yang tak nak kan, buka banyak cawangan. But the thing is that kita fikirkan tentang kualiti. Sebab yang handle ni cuma 2 orang saja. My sister and brother-in-law. So, takut tak ke... Orang kata apa? Takut dia orang tak sempat handle. Selain Jalan Sarike, Kuala Lumpur, Dapur Sarawak juga mempunyai satu lagi cawangan di Seksyen 7 Shah Alam. Boni Bunyau Gustin. Nama yang cukup gah setelah berjaya raih 2 gelaran di Kejohanan Dunia Para Powerlifting di Kazakhstan minggu lalu. Atlet kelahiran Bumi Kenyalang ini akui semangat daripada jurulatih Jamil Adam jadi kekuatan buat dirinya. Lebih membanggakan apabila Boni menewaskan 2 pemenang pingat Paralimpik Rio 2016, Paul Kehinde dari Nigeria dan Liu Li dari China. Kejayaan ini seterusnya menyaksikan Boni memperoleh tiket automatik ke Sukan Paralimpik Tokyo 2020. Atlet berusia 19 tahun ini melakukan angkatan seberat 207 kg untuk muncul juara dalam kategori senior 65 kg lelaki. First masuk tu rasa takut lah sebab ada 2 juara dunia. Saya rasa takut lah first masuk. Mula-mula angkat 185, okey. Itu lepas second attempt 197, okey. Last coach cakap gamble 207. Time 207 tu rasa takut tapi coach bagi semangat boleh. Sebelum itu, Boni meraih pingat emas dalam kategori remaja bawah 65 kg selepas mengetepikan lawan dengan perbezaan jumlah angkatan 50 kg untuk rangkul gelaran juara remaja dunia. Baiklah, laporan itu tadi menutup Awani Sarawak pada malam ini. Saya Nixon Nyambar, salam hormat dan selamat lemai.